Kakak, mama nak tanya kakak sikit boleh? Apa? Kakak dah viral, kakak tahu tak? Tahu. Tahu siapa yang cakap? Kawan. Kawan. Kawan kakak. Bukan papa cakap ke kakak? Bukan. Bukan. Kakak malu tak bawa bekas-bekas tu? Tak. Tak malu. Betul? Kawan ada ejek ke kakak? Tak. Tak ada, tak ada ejek. Yang bawa bekal tu siapa yang bawa bekal pergi hantar kat kelas kakak? Kakak bawa ke siapa yang bawa? Papa. Papa yang bawa? Bukan kakak yang bawa? Ya. Papa hantar bila bekal tu? Papa hantar masa saya basuh tangan. Saya basuh tangan nak makan. Saya basuh dulu tangan kan? Bagus kakak. Sanitizer pun nak tak? Mana? Ya. Kakak rasa malu? Memang tak rasa malu. Ada orang cakap mesti malu budak tu bawa bekal. Kakak tak malu? Sebab tu nak malu kan? Sedap tak mama masak? Sedap. Sedap. Kakak paling suka apa? Ha? Paling suka apa? Makan apa? Suka makan tumpeng hitam. Tumpeng hitam. Kakak, kat sekolah belajar apa? Sekolah belajar belajar baca dengan belajar tulis, dengan belajar warna, dengan belajar haiwan, dengan belajar main haiwan. Okey. Kakak nak bawa lagi ke? Oh, bekal dalam aku tikat tu. Ya. Bawa lagi. Kalau mama bubur dalam bekal lain nak? Ha? Kalau mama bubur dalam bekal lain nak? Ha? Ha? Kalau mama bubur dalam bekas lain, kakak nak tak? Ha? Kakak nak tak? Nak bubur dalam bekas tu juga? Bukan dalam. Nak bubur dalam mangkuk sikat juga? Ya. Okay.